Perjalanan untuk sampai kepada Popiah ni daripada Kerano, walaupun melalui kesukaran untuk kita sampai, iaitu 6 jam dalam perjalanan itu, sepanjang perjalanan tu ada 23 sekatan. Sepanjang perjalanan tu ada bermacam-macam checkpoint untuk kita melepasi, untuk kita sampai di kawasan Melayu Islam yang ada di selatan Myanmar ini. Ini adalah sebahagian daripada apa yang kita panggil Empire Kedah Tua yang merentasi negara hari ini. Jadi sebelum ini ianya adalah sebuah kerajaan yang besar, tetapi akibat daripada penjajahan, kemasukan British, kemudian ada Siam dan sebagainya, maka kita telah terpisah. Selain daripada bahasa yang masih lagi cukup terjaga, termasuk tulisan Jawi, dan selain daripada itu adat-adat budaya Melayu yang cukup hebat dan tinggi nilai mutunya. Telah insan cermas dan bimbang, tak dapat lagi buat alasan. Madrasah di sekitar Popiah ni lebih kurang 6 buah. Setiap satu buah tu dia adalah lebih kurang tu 30 orang, so ada juga sampai 70 orang. Cikgu pula setiap satu madrasah tu seorang je. Gaji tu atas jalan sudi lah. Kat ikhlasan lah ibu bapa. Setengah-setengah tu daripada kecil sampai ke besar tu tak mengaji nasuah pun ada, kerana ibu bapa tu dia tak ada kemampuan nak bagi anak tu mengaji. Perkara-perkara ini akan hilang daripada masyarakat ini jika pendidikan itu tidak diperkasakan. Oleh itu saya dapat lihat bahawa betapa perlunya kita di Malaysia memberikan sokongan, terutamanya memberikan bantuan kewangan dan juga apa sahaja bantuan untuk memastikan pendidikan berteraskan Melayu Islam akan kekal di wilayah ini. Kita telah pun menyelesaikan program-program yang telah disusun, yang mana kita telah menganjurkan kenduri-kenduri rakyat, dan kita juga telah menyampaikan sumbangan kepada kampung-kampung. Majlis perpisahan yang penuh dengan kesayuan untuk meninggalkan mereka, di mana kami dipersembahkan dengan nasyid daripada warga MAS yang sungguh menyentuh hati. Dan insyaAllah Muslim Care akan meneruskan lagi agenda kebajikan dari masa ke semasa. Termasuklah insyaAllah di takdir ada rezeki, kita akan datang untuk berkorban di sini insyaAllah. Terima kasih Muslim Care Malaysia, bantuan kemasyarakatan Tasik Sepadan, Bok Pin Myanmar. InsyaAllah.